السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان الى يوم الدين اما بعد إمام pengurusi dan seluruh jawatankuasa masjid guru-guru ibu bapa, anak-anak calon SPN yang dilahmati Allah sekalian dalam peran dunia yang kedua apabila kota London musnah dibom oleh tentera Jerman <coughs> sehingga pemimpin-pemimpin Inggeris ketika itu berkata kami merasakan matahari ini tidak akan terbit lagi di atas kota London kata-kata yang menggambarkan dahsyatnya kemusnahan dan putu asa mereka untuk bina kembali kota yang musnah ni. Bila pemimpin-pemimpin Inggeris ni bermesyuarat, kita nak bina balik di atas runtuhan peran ni, apa yang perlu kita bina mula-mula? Ada yang bagi cadangan kita kena bina kent askar ada yang kata kita kena bina hospital ada yang kata kena bina gereja ada yang kata kita kena bina balai polis dan ada yang kata kita kena bina sekolah akhirnya yang dipilih sebagai keutamaan untuk didirikan dibina semula di atas runtuhan kota landa ialah sekolah bukan ke askar Bukan bala polis, bukan gereja, bukan spital. Sebab yang perlu dibina ialah manusia. Melalui pendidikan. Bila manusia dibina, hak lain-lain sikit lagi tu dia akan mari sekali dengan tu. Beberapa tahun lepas saya pernah pergi ke satu kem pelarian yang terletak di sempadan Sudan Ethiopia. Tak salah nama tempat tu. Kem pelarian ini menempatkan pelarian peliar pelarian daripada Ethiopia ataupun Habsyah. Habsyah ni negara asal Bilal Berabah. Ya suatu ketika dulu Habsyah pernah jadi tempat hijrah sahabat-sahabat Nabi sebelum daripada berhijrah ke Madinah yang mengetuai rombongan pada sahabat yang berhijrah ke Habsyah tu bukan calon-calon orang diketuai sendiri oleh sepupu Rasulullah Ja'far ya bin Abi Talib kita dulu masa baca cerita hijrah ke Habsyah kita pun tak perhati sangat Habsyah ni duduk mana bila pergi sendiri ke sempadan Sudan Habsyah ataupun Sudan Ethiopia baru kita perasan rupa-rupanya Habsyah ni di Afrika Mekah tempat Nabi duduk tu di Asia maknanya ketika itu hijrah sahabat Nabi ni rentas benua daripada Asia pergi ke Afrika jauh dia hijrah ya tentu ada sebab yang tersembunyi hikmah Allah yang tersendiri Sehingga akhirnya Raja Najasyi ni masuk Islam. Dan beri pelindungan kepada sahabat-sahabat Nabi yang berhijrah ke Habsyah. Itu cerita dulu. Negara mereka pernah jadi tempat sahabat Nabi tumpang berlindung. Sekarang ni disebabkan oleh pergolokan perang saudara, pergolokan dalaman, menyebabkan rakyat Habsyah ni ataupun rakyat Ethiopia terpaksa lari jadi pelarian di negara orang dan di antara banyak-banyak negara berjiran Sudan walaupun sebuah negara miskin sudi untuk buka kamp pelarian di wilayah bersempadan namanya Kasalat kita pergi satu tahun buat ibadat korban dekat kamp pelarian satu kamp pelarian yang sangat besar menempatkan ratusan ribu orang duduk di rumah yang dia buat daripada tanah liat macam iglu bulat gitu daripada jauh nampak sayut mata memandang penempatan orang pelarian gitu. dan nampak tinggi menara sejik saya kata eh walaupun rumah tanah liat ada sejik juga kat dia tapi bila kita sapa di penempatan orang pelarian tu rupa-rupanya orang ada cuma menara je sejik tak ada dia semaya atas tanah dekat dengan menara nak tunjuk syiah bahawa tempat tu ialah tempat orang Islam buat rumah daripada tanah liat dalam keadaan tak ada elektrik tak ada bekalan air kita buat korban dalam 400 ekor lembu mula-mula kita ingat banyak sangat dah 400 ekor lembu ni rupa-rupanya orang ada ratus ribu orang 400 ekor lembu tu tak banyak lagi banding dengan jumlah orang yang ada yang saya nak ceritanya ada satu sekolah yang boleh memuatkan pelajar dalam 500 orang untuk sesi pagi, 500 orang untuk sesi petang di sekolah tu. Ia dibina oleh sebuah pertubuhan kebajikan di Sudan. UNICEF ni, UNSCR, agensi bawah PBB untuk orang-orang pelarian ni bila camp ni ialah camp yang menempatkan pelarian orang Islam memang dia tak cara ini double standard PBB. Jadi ada sebuah pertubuhan kebajikan bina sekolah. Saya kata kalau 500 pagi, 500 petang baru 1000 orang pelajar. Sedangkan orang ada 100,000. Maknanya sebahagian besar lagi tak sekolah ingat kata-kata saya Umar bila tengok anak-anak muda dia mari saya panggil beripur marilah ramah mari kebetulan ramah-ramah dalam rombongan tu saya boleh kecek arak udah huduh orang lain tak boleh langsung tanya siapa anak-anak ni ada Quran di rumah tak ada seorang ada Quran asyik baik masa belum pergi tu kita singgah di Khartoum di Ibu Negara Sudan Gi di satu kilang cetak Al-Quran. Besar kilang tu. Saiz dia lebih kurang. Kalau dua pada bola tu besar lagi. Beli dalam dua puluh ribu naskah Al-Quran. Pun kita ingat banyak dah. Bila siapa sana. Dah boleh nak bagi rata lagi walaupun dua puluh ribu. Siapa di rumah dia ada buku. Tak ada seorang yang ada buku. Siapa di rumah dia ada kalan, ada peng. Tak ada seorang yang ada kalan. Siapa dia hok pergi sekolah ramai-ramai ni? Dalam ramai-ramai tu ada 4 5 orang angkat tangan. Hok lain tak pergi sekolah. Saya nak umat kata, kalau kamu nak tengok masa depan suatu umat, tengoklah pada generasi muda dia pada hari ini. Sebab kita mutih dah rambut ni, kita ni kau kesudah. <laughs> Lambat dengan bangat je masa depan umat ni duduk pada generasi muda pada hari ni kalau nak tengok kalau ni saya nak umat kata jadi bila kita tengok pelarian Habsyah dan bila tengok pelarian Habsyah ni bukan tengok pelarian Habsyah tu hok duk ni teringat ni lah anak cucu Bilal anak cucu Bilal bin Rabah itan orang Habsyah ni kilat metalik itan dia bila dia duduk sebelah dengan orang Sudan, orang Sudan tu nampak putih bila duduk sebelah dengan orang Habsyah. Itan dia. Teringat lagu mana orang Habsyah dulu tolong sahabat Nabi. Akhirnya mereka jadi pelari. Dan nasib masa depan yang tak menentu dengan anak-anak gitu. kan Dah tak ada buku, tak ada pengok sekolah lagu mana. Tu? Seorang budak tu dia berlari, ketung-tung-tung dia pergi sekolah. Buat mari tunjuk, pape selek macam gemulah tu kita sekolah nama Jepun mula. Hak nulis atas atas batu. Hak tu lah dia guna. Hak ni cerita era milenium dah ni. Cerita 2000 2011 2012 dah ni bukan cerita bukan cerita zaman Jepun kan. Okay. Dan budak-budak ni bila kita mari dia tanya ammu aku lebat Pak cik ada bawa mainan ke tak? Naluri budak-budak ni duduk mana pun mainan. Ya kedua dia tanya, "Amu aku halawia, ha? pak cik ada bawa gula-gula tak?" Mainan dengan coklat. Oh, ni kerja budak-budak. Mana pun dia okay. pergi. Ada ada, ada pak cik bawa kan. Ha beratur molek. Coklat oh, 10 sen dua tu Kan? Waktu bek sopek coklat tu. Hidup beratur molek-molek tadi. Dia pakat rekan lah kau kereta. Kereta rebos sopik coklat tak tahu mana coklat tak tahu mana. Makna dia tengok coklat tu satu benda yang sangat-sangat enak. Kau boleh tu orang lari mucuk-mucuk. Kau tak boleh hamba, rebut coklat. Allah sia ya, kita tengok orang di camp lah dia. Walaupun begitu, seorang cikgu mari, Orang Sudan lah. Dia suka relawan. Ngajar situ. Dia kata, saya ni, kadang-kadang habis ikhtiar nak memahalkan anak-anak ni. Siapa ada ketikanya, terpaksa menulis atas tanah. Dia kata. Tak ada arah tempat nak nulis, nak suruh budak-budak ni faham. Nulis atas tanah. Nak suruh dia faham juga, walau lagu mana pun. <tuh>. Tapi berbeza dengan anak-anak di Gaza di Gaza di Palestin kita pergi setahun di Gaza walaupun dia pun susah masa tu baru lepas jadi mangsa serangan Israel susah tapi anak-anak Palestin ni anak-anak pejuang Hamas Palestin memang diajar dengan izah kemuliaan diri yang tinggi walaupun dia susah kita panggil nak bui benda-benda Bukan mudah dia nak mari Budak-budak dok main tepi jalan kan Terlalu Berhenti nak bui coklat Panggil dia mana kali baru mari Dia mari seorang Tak mari belakang kan? Kita olah coklat tu Dia bilang sayang dia ada berapa orang Lima orang bila diri dia seorang Dia ambil ne butir je, Bagi ke sayang dia seorang Orang ni orang palestin Ha? Somalia tak sah cerita di Somalia bila kita buat korban semelih kambing tu kambing tak ada mati lagi dia berbuk dah ni tarik ekor ni tarik kepala hok ni pegang kaki tak ada mampu lagi kambing tu waktu tu orang Somalia okay. perangai macam-macam hok kita nak royaknya masa depan kita ni benda-benda lain dia boleh beli belaka tapi nilai diri manusia kena dibina melalui pendidikan sebab tu dalam negara perang macam mana sekalipun kalau orang jaga molek dari segi pendidikan insya Allah negara dia ada masa depan saya ingat masa belajar di Universiti Baghdad tu. ada seorang pensyarah nama Profesor Dr. Rojak Kamuna lah. orang Arab lah. dia ni pensyarah bahagian pembedahan Profesor Dr. Rajak ni dia pakai bedah QC QC ni Queen Concert Ah Queen Elizabeth di Britain dia wujudkan satu konser satu majlis di dalam tu dihimpungkan pakar-pakar terbaik di seluruh dunia lawyer terbaik dia panggil lawyer QC lawyer Queen Concert engineer terbaik dia panggil engineer QC Hak ni ni loyal QC ni kalau dia kecek sepatah berapa ribu dah kena bayar ni. Sebab level dia ialah level lawyer yang berada dalam concern Queen Elizabeth di Britain. Pensyarah saya ni dalam bidang pembedahan dia ni pakar bedah QC, pakar bedah Queen Consul. Tapi orang Iraq. Saya tengok mula-mula Profesor Dr. Rojak ni agak dia kata. Dia kalau jalan badan dia ke depan kita. Tak tinggi mana? Dengan saya rendah dia sikit. Bukan saya tinggi, dia rendah. Orang Arab nak jadi cerita. Dia ni kalau dia masuk kelas sejam masa kuliah Setengah jam, dia akak diri dia Dia cerita dia pergi ke Amerika Pergi ke Sepanyol, pergi ke UK Bagi lecture situ Bagi lecture sini, seminar situ Forum sini, dia cerita hadir dia Habis setengah jam Kita bila Dr. Rojak ni nak ngajar Dia cerita hadir 15 minit, dia play kita Dia kata awak semua ni saya tengok Keluar sikit lagi, potok layuk jadi doktor Dia kata kalau tukar sapu di sepitar, supur layak dia. Tak dia pelayakan kita. Gitu. Lepas tu 15 minit, baru dia mengajar. Tapi hak dia mengajar 15 minit tu, sama dengan hak orang lain mengajar sejarah. Maknanya intipati ilmu hak dia mengajar 15 minit tu, padan dah dengan orang lain mengajar sejarah. Hak tu kehebat tadi. Nak jadi cerita suatu hari, saya sampai lewat sikit. Dekat nak pukul 8, kuliah Profesor Rojak ni pukul 8 lopak turun daripada pada bah kita jalan cepat-cepat tengok Dr. Rojak jalan jakoh tak ada lah ke depan style dia saya pun turu belakang dia adalah dalam selakoh dua lakoh mulai sangat nak potong dia tapi kita orang Melayu ni diajar letah depan guru ni tak berapa manis waktu ni kita diajar eh. Okay? Jadi saya pun lah belakang dia. Beza selakoh dua lakah gitu je. Dia masuk-masuk dalam kuliah. Ma dia tutup itu. Dia tahu kita duduk belakang. Ya? Saya ketuk selo-selo. Buka pintu dalam kuliah selo-selo jenguk kepala. Dia duduk tunggu dah muka pintu. Dia tunjuk atas muka. Enta barah dia. Je. Barah ni tak kasar mana makna dia berambus. Awak berambus. Dalam dewan kuliah tu ada lah ada 250 orang. Dia macam auditorium gitu. 250 orang. Pakak tengok kau saya pelaka. Kita ni bitan nampak kala hijau, merah, biru, kuning nampak pelaka. Kenapa? ni buat rana. sudir so, ramai besar kan. Anak dagang di rantau orang kena pandai membawa diri kebetulan ketika tu di Universiti Baghdad saya sorang-sorangnya orang Malaysia dan satu-satunya orang yang kecil Arab ada di Universiti Baghdad orang lain orang Arab belakang suti universiti dia orang buat mana pun kita telan belakang sebab kita ni anak dagang dia rantau orang tunggu habis kuliah duduk cokoh luar daerah habis kuliah dia keluar dia tengok saya ada, dia buat tak kelih. Saya turut, dia pas ke dalam pejabat dia. Dalam pejabat dia masuk, nampak dia duduk atas kursi molek. Kita pun ketuk pintu. Dan bersiap nak kena barah sekali lagi. Tapi bila kita ketuk pintu, beri salam, dia bangun, ahlan ya ibni. Silakan wahai anakku, cium sini, cium sini. Eh, pelik pula kata. Tadi kena perambakkan. Orang Arab kalau dia dia panggil ibni wahai anakku habis teh dah tu. Tafadhal ijlisi ya, ibni sila keduduk, duduk wahai anakku kata gua anak polok doktor ojak ni tak di pelamba aku kata kata. Oh ni suruh duduk pulok. Dia kata Azman. Tak ada saya cakap lagi. Azman saya minta maaf sebab saya memperlakukan awak secara kasar tadi. Ha, saya jawab tak ada apa-apa doktor. Saya tak rasa apa-apa pun. Okey je kata. Padahal kita tak di nampak macam-macam kalah bitan dalam mata. Dia kata Azman, saya ni bekas jenera tentera. Sebab Iraq ni, negara dengan sistem kerahan wajib khidmat tentera. Semua orang lelaki, apa pun profesyen dia, mesti dia pernah jadi askar. Kalau dia doktor pun dia pernah jadi askar dia cikgu dia pernah jadi askar dia engineer dia pernah jadi askar dia duduk kutip sapu tepi jalan pun dia pernah jadi askar dia negara khidmat wajib tentera semua orang kena jadi tentera Profesor Dr. Rojak ni dia bekas general tentera saya bekas general tentera dalam tentera kami dia ajar satu sangat membezakan di antara hidup dan mati awak jangan ingat awak lewat satu dua langkah di belakang saya bukan satu kesilapan. Itu sudah satu kesilapan besar. Dan ingat apa yang berlaku pada hari ini sampai akhir hayat awak dia ada. Dr. Rajab tu. Memang kita ingat. Tapi tak boleh nak buat kat kita. Masa saya jadi pensyarah di USM. Kelas pukul 8. 8.40 ada lagi pelajar baru sampai. Sorry doktor, saya tertidur. saya kata kalau awak duduk di Iraq, bukan setakat kena berambuh, kena berdek teruk, kata kalau 40 minit lewat. Tapi inilah level anak-anak kita. Level anak-anak kita yang tak sama dengan zaman yang kita lalui. Yang dilatih dengan satu disiplin. Dan disiplin inilah sebenarnya yang menjadikan kita berjaya. Disiplin akan menjadikan kita berjaya. Semua orang diberikan masa 24 jam sehari tak lebih tak kurang orang yang berjaya masa dia 24 jam orang yang tak berjaya pun masa tetap 24 jam orang yang boleh menghasilkan macam-macam benda yang memberi manfaat kepada orang masa dia 24 jam orang yang hidup dalam masyarakat jadi beban kepada orang pun masa dia 24 jam sama tak beza sikit apa yang membezakan ialah disiplin disiplin kesungguhan Akar kita ni sebenarnya Orang yang genius ni Ada boleh bina jari je atas muka bumi ni Hak betul-betul bijak Secara semula jadi Hak lain lebih kurang je Lebih kurang Yang membezakan usaha kita Kalau kata dia ni memang pandai Sejak daripada lahir Hak tu adalah beberapa orang Hak ramahnya Biasa-biasa Yang membezakan usaha kita Kalau kita usaha InsyaAllah dan adik ade dah sampai pada satu tahap. Ha, tak ada gapo dah nak bagi motivasi pokok extra dekat dah. Ti. Ha cuma biar jadi kuat je. Ha biar jadi kuat dan ada satu perkara tu ada sesat. Ada sesat, ha. jangan memikir banyak selalu. Ha dan tetapkan daripada apa yang kita usaha ni apa objektif. Objektif makna tepat kita nak tuju tempat orang kita nak tuju dan kita bergerak ke arah tu cita-cita tak payah mikir lagi setakat ni periksa dulu tak payah mikir cita-cita lagi ha. pokcik pun tak boleh kau sapa jadi doktor tak tahu berapa belah cita-cita tu kan tak payah mikir buat cita-cita ha. biar kita sapa satu saat tahap kita buat molek lepas tu sikit lagi bila nak mohong untuk institusi pengajian tinggi, barulah di situ kita tengok alat tujuh kita. Ha, jangan tengok kita nak periksa SPA ni, kita duduk gelabuk dengan cita-cita Bukan masa dia. Ha, kita buat terbaik apa yang ada di hadapan kita. Dan yang paling penting sekali, pergantungan kepada Allah. Ha, kita usaha dah terah. Ha, usaha abid terah. Ikhtiar dah terah. Ha dan kita yakin semua bersungguh. Lebih daripada kudrat kita selebihnya ialah pergantungan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. ni yang membezakan. Kalau orang Arab dia belajar dia stay ngapa? Dia stay ngapa dia hafal? Ha? nota kuliah ni eh? supaya dia hafal Quran. Setiap huruf, setiap perkataan dia apa. Saya masa mula-mula sapak, kita tak boleh nak belajar dengan cara apa suti-suti gini. sebab kita diajar bukan apa suti-suti. Kita diajar untuk faham. Untuk faham dan kita Allah dengan cara kita sendiri. berdasarkan kepada poin-poin yang dikandalki. Ha, dan sekarang ni rasanya di mana-mana sekolah pun, kita dah ramai cikgu-cikgu pemeriksa ketah. Zaman saya ngaji dulu, cikgu-cikgu pemeriksa ketah ni, cuma ada di sekolah-sekolah tertentu sahaja. Khususnya di sekolah-sekolah berasrama penuh. Ha, jadi macam kita ngaji, bukan di sekolah asrama penuh. Kita ngaji di sekolah agama ma'arif, di besuk. Ha. Kadang-kadang kita karang jawapan tu, kajian. Penuh seketah so, kajian. Tapi sebenarnya poin yang dikehendaki oleh pemeriksa, tak ada. Sebab apa? Sebab kita tak dilatih oleh cikgu-cikgu pemeriksa ketah. Nah, sekarang ni, alhamdulillah, suasana tu dah berbeza. Cikgu-cikgu pemeriksa ketah ni ada di mana-mana. Kita pergi di sekolah tokdu, ada cikgu pemeriksa ketah. Di sekolah jabi, ada cikgu pemeriksa ketah. Yang boleh beri satu bimbingan yang betul kepada kita. Lagi mana kita nak jawab supaya ada poin-poin yang dikehendaki oleh pemeriksa walaupun jawapan kita tu tak panjang dan tak penuh semuka ketah kajian. Lepas tu, kebijaksanaan. Ha, Laga mana kita nak nak menjawab. Bila kita buat suatu benda dengan bijak, insyaAllah berjaya. Ha, dan, jangan tinggal semayat. Kalau boleh, dah usahakan supaya boleh. Bangun awal pagi. Seorang guru kimia, saya di sekolah menengah agama atas Sultan Zainal Abidin dulu. Kelah tambahan dia pukul 4 pagi Bunyi pelik, tapi gitulah. Ha? Dia suruh bangun pukul tiga, tiga setengah, semaya tahajud, tambah pukul empat sampai subuh. Ha, ini jarang orang buat. Ya. Tapi inilah di antara cikgu yang paling berjaya sekali. Paling berjaya. Okay. Bangun awal pagi. Kita orang sekolah tak ada, istilah tidur lepas subuh. Ya. Bangun awal pagi, sebab di awal pagi inilah minda kita sihat. Kalau dari segi saintifiknya, di awal pagi, oksigen yang kita sedut ketika itu, dia bukan oksigen, adik-adik ngaji kan? Oh, huruf besar kan? Nombor dua kecil tepi kan? Simbol oksigen kan? Kau tak ngaji. Kau ambil sayang panduan belakang. Sayang panduan apa ada tak? Kan? Masa waktu dini hari, molekul oksigen yang kita sedut ialah Oh, huruf besar tepi dia tu nombor tiga maknanya dia ada tiga molekul bukan dua sebagaimana biasa tu. bangun pagi-pagi ha. Quran jangan tinggal baca ha. kalau kita usaha usaha habis tedo Loninya orang panggil nak panah ha, revision je panah yang selebihnya ialah pergantungan kita kepada Allah ha, jawab dengan tenang ha, jawab dengan tenang ibu bapa tak usah bimbang sentiasa mendoakan kejayaan anak-anak. Ha. Dan kami semua pun insya-Allah akan sentiasa mendoakan kejayaan anak-anak. Ha. SPN satu daripada anak tangga kita nak lepas. Dan bukan satu-satunya anak tangga. Ha. Satu anak tangga yang kita lalui. Ha. Lepas daripada ni banyak lagi anak tangga. Perjalanan hidup jauh lagi. Ha, jadi kita lalu seperekat demi seperekat kami orang tua-tua ni pernah lalu. Adik-adik, anak-anak tak pernah lalu lagi. Zaman yang kami lalui. Jadi bila kita lalui satu zaman, lalui lah dengan tenang. jangan gaduh, jangan lorak. manfaatkan masa sebaiknya. Dan insya Allah letak kita nak cari ilmu. bila kita niat nak cari ilmu kerana Allah, ha, insya Allah Allah akan tolong kita. Allah akan tolong kita dan jaga dari segi makanan makanan ni juga mempengaruhi ha? dari segi daya ingatan kita kalau boleh ha, makanan yang jenis gak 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 tu ha? tak payahlah ha? tak payah benda ni dia boleh uh, mengurangkan daya ingatan kita dan memang makanan ni faktor dia besar bila kita menuntut ilmu macam Imam Syafi'i Imam Syafi'i ni kalau dia nak baca so kitab ni dia kena tutup tepi ni. Takut masuk dulu dulu <tuh> Makna daya ingatan dia tu hebat. Kan? Bila dia ngaji dengan Tok Guru dan Imam Malik, Imam Syafi'i, dia pun tak ada ketah. tak ada kalan. Kan? dia tulis dengan jari dia. Tulis. Satu hari Tok Guru dia tegur. Dia kata, Sepi'i, mu ni, tak ada ngaji main semua Dia kata, Eh, dok Tok Guru. Imam Syafi'i kata, saya catat ni. Saya catat oh, Tok Guru tengah mengajar. Ha? Tapi dia catat dengan jari. Tok Guru dia nak teh. Ha? Acu cerita balik. Imam Syafiq yang boleh cerita. Bukan setakat orang mengaji hari ni. Kalau mari hari minggu lepas, dia boleh cerita lagi. So, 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 so. Kalau ni kehebatan, daya ingatan Imam Syafiq. Tapi suatu hari, dia mengaji jadi payah masuk. Payah masuk. Balik, sedih. Mok dia tanya buat sedih Dia kata hari ni mok ngaji Payah nak ingat dia Ada gapo-gapo kau ke, tak kenal kata. Mok dia dah nengung buat Anak dia ni ngaji Jadi payah nak ingat Oh dia teringat Kambing hok dia perah susu We minum ke anak dia ni uh, Mari dulu, -dulu tu terlepas Terlepas Dia makan tanam orang Kambing dia Daripada tanam orang hok kambing dia makan ni eh? menghasilkan susu kemudian mok dia pura susu we minum kanak dia maknanya susu tu daripada sumber yang tak bersih sebab kambing ni makan tanam orang kena pergi cari balik tuan dia minta halal ke apa ha, tu dia halal barulah selesai apa yang kita makan memberikan kesan besar kepada apa yang kita belajar sebab tu kalau kita tengok bapa anak-anak orang biasa-biasa nanas sayur, buat padi kerja kapung, sekolah berjaya. Antaranya kita sebut mudah, bersih. Kita tak ada ambil hak orang, tak ada tipu orang, tak ada buat khianat kau orang. Walaupun apa kerja kapung biasa-biasa, makanan yang diberi kepada anak-anak tu daripada sumber yang bersih. Bila daripada sumber yang bersih, dia akan turut memberi kesan kepada lagu mana akhlak dan prestasi pembelajaran anak-anak kita. Ha ni bahagian mak ayah kena beringat. Ha jangan ingat asal nyer selesai dah. Ada benda-benda yang kita kena ambil kira ha, dan benda-benda ni gabung jalan di antara cikgu di sekolah, ha, mak ayah di rumah, usaha anak-anak sendiri, insya-Allah. Ha dengan doa, kita akan percaya. Ha kita akan percaya. Ha, Sekadar tu dululah. Ha sebagai ha, sikit motivasi untuk kita bersama malam ni, mudah-mudahan Allah merahmati kita ha, pada anak-anak semua siru ala barakatillah ah ha, teruskanlah ha, perjuangan kerja-kerja dengan keberkatan daripada Allah ha, dan insya-Allah kita sama-sama doakan ha, kita dapat kejayaan yang terbaik ha, all your best ha, buat yang terbaik billahi taufiq wal hidayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh